Okey, bila sebut pasal alam gaib, apa yang terlintas kat fikiran kita? Selalunya ia jadi satu topik yang hmm, agak bercampur bau kan? Antara kepercayaan dan kadang-kadang hurafat. Jadi hari ini kita nak cuba leraikan kekeliruan ni dan fahamkan konsep ni dengan lebih jelas. Jadi persoalannya sekarang, kat mana sebenarnya garisan pemisah tu? Macam mana kita nak bezakan yang ini betul-betul sebahagian daripada keimanan dan yang ini pula dah masuk sempadan hurafat? Kita semua kan selalu nampak cerita-cerita macam ni viral kat media sosial. Macam kisah Cikgu Nina yang heboh baru-baru ni. Benda-benda macam ni tunjukkan betapa senangnya kita terkeliru. Walaupun kita hidup di zaman serba moden, sempadan antara yang gaib dengan yang karut-marut tu masih lagi kabur bagi sesetengah orang. Okey, untuk kita bezakan antara dua benda ni antara iman dengan khurafat Islam sebenarnya dah sediakan satu kerangka satu framework ilmu yang sangat jelas dan ia berpandukan pada dua sumber utama iaitu akal dan wahyu nah kat sinilah kuncinya yang menariknya Islam tak pernah tolak logik akal malah dalil akli ataupun bukti rasional ni sangat digalakkan tapi, untuk perkara-perkara yang akal kita sendiri tak boleh nak jangkau, yang di luar kemampuan kita, ha, kat situlah kita perlukan panduan daripada wahyu. Inilah yang kita panggil dalil nakli. Jadi, kedua-duanya ni saling melengkapi, bukan berlawanan. Betul lah kata Imam Al-Shafi'i. Akal kita ni memang satu anugerah yang hebat. Tapi ia ada had, ada limit. Sama lah macam mata kita kan. Kita tak boleh nampak bakteria tanpa mikroskop. Macam tu jugalah akal kita. Ia perlukan alat lain iaitu wahyu untuk nampak atau faham perkara-perkara gaib -perkara ni. Jadi, apa sebenarnya perkara-perkara gaib yang kita cuma boleh tahu melalui wahyu ni? Nah, dalam istilah akidah Islam, ia ada nama khas ia dikenali sebagai as-samiat. Senang cerita, samiat ni adalah realiti yang memang wujud, tapi kita tak boleh nampak, tak boleh sentuh, tak boleh ukur dengan mana-mana alat sains pun. Cuba bayangkan macam ni. Kita tahu kan gelombang radio tu ada di sekeliling kita, tapi kita perlukan radio untuk dengar siarannya. Samalah macam samiat. Radio kita untuk dengar tentang perkara ni adalah al-Quran dan sunnah. Dan bila kita sebut pasal sam'iyat ni, ia bukanlah sekadar cerita-cerita dongeng atau kisah seram tau ini adalah perkara-perkara yang menjadi teras akidah kita ia merangkumi rukun iman yang ghaib daripada kepercayaan kepada malaikat dan jin sampailah ke realiti hari akhirat macam padang mahsyar syurga neraka inilah asas pegangan seorang muslim Okey, sekarang mesti ada yang terfikirkan, kenapa kita perlu percaya semua ni? Apa tujuannya? Adakah ia sekadar untuk menakut-nakutkan kita atau sebenarnya ada hikmah dan tujuan yang lebih besar di sebaliknya? Jom kita ambil satu contoh yang paling popular dan sering jadi bahan khurafat, iaitu jin dan syaitan. Pernah tak kita tanya, kenapa mereka ni diciptakan? Apa sebenarnya peranan atau tujuan mereka dalam Islam? Jawapannya sangat jelas dalam Al-Quran. Sama macam kita, manusia. Tujuan utama penciptaan jin adalah untuk beribadah kepada Allah. Dan pada masa yang sama, kewujudan mereka, terutamanya syaitan, menjadi sebahagian daripada ujian buat kita. Ujian untuk tengok sejauh mana kita ni teguh berpegang pada jalan Allah dan tak mudah terpedaya dengan bisikan dan hasutan mereka. Ha, dan inilah perbezaan paling ketara. Keimanan yang betul ia datang dengan tujuan. Ia bagi kita kekuatan, ketenangan jiwa dan panduan. Tapi khurafat pula, ia lahir daripada rasa takut yang tak berasas. Kesannya, ia hanya akan melemahkan akal dan meresahkan jiwa kita. Jadi, apa kaitannya semua ni dengan kita, terutamanya sebagai orang muda, sebagai pelajar yang sedang melayari kehidupan? Apa kesan praktikalnya bila kita ada akidah yang mantap tentang perkara-perkara ni? Jom kita tengok. Penting untuk kita faham, beriman dengan sam'iyat ni bukan untuk buat kita jadi penakut. Langsung bukan. Sebaliknya, ia berfungsi macam sauh atau anchor dalam hidup. Ia bagi kita kestabilan jiwa, satu kompas moral yang jelas untuk kita buat keputusan dan yang paling penting, ia bagi kita satu tujuan hidup yang lebih besar melangkaui dunia ni semata-mata. So, macam mana kita nak bina ketahanan diri ni? Ada tiga langkah mudah yang praktikal. Pertama, kita kena kukuhkan ilmu akidah yang sahih. Bila ada ilmu barulah kita boleh tapis mana yang benar, mana yang tahayul. Kedua, mantapkan hubungan kita dengan Allah melalui ibadah, solat, zikir. Ini charger rohani kita. Dan ketiga, jaga kesihatan mental. Pastikan fikiran kita sentiasa rasional, seimbang dan tak mudah goyah dengan benda-benda karut. Jadi, kesimpulannya mudah je. Kepercayaan kepada perkara gaib dalam Islam atau sami yakni ia bukan koleksi cerita seram. Sebaliknya, ia adalah satu kerangka yang tersusun yang rasional dan tujuannya adalah untuk memberi kita makna dan panduan hidup. Ia untuk memperkasakan kita, bukan untuk menakut-nakutkan. Dan sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk direnungkan. Cuba fikirkan sejenak. Sejauh mana pemahaman anda tentang alam gaib ni benar-benar membentuk cara anda bertindak, cara anda berfikir dan wawasan anda untuk masa depan dalam kehidupan seharian.